Jangan kita bahasa kita Melayu dah fasih dengan huruf-huruf Quran ini. Dan Allah Ta'ala telah mendidik para sahabat radiyallahu anhum. Supaya mereka berhati-hati ha, di dalam menangani perkataan, -perkataan Al-Quran. Pernah dirawayakan oleh Al-Tabari dan Ibnu Kathir di dalam tafsirnya. Yang Ubaid bin Ka'am radiyallahu anhum. Ubay ialah seorang sahabat yang dipilih oleh Allah Ta'ala Abu Bila Jibril turun menemui Nabi SAW Jibril kata wahai Muhammad Allah Ta'ala menyuruhmu membaca Quran di hadapan Ubay lalu Nabi SAW memanggil Ubay bin Ka'ab dan Nabi mengatakan bahawa Jibril memberitahu kepada aku bahawa Allah suruh aku baca Quran di hadapanmu Lalu Ubay bertanya, Allah sebut nama saya. Kata Nabi, Ubay menangis kerana terkejut bagaimana Allah Taala sebut nama dia. Dan Nabi bersabda, "Aqra'ukum Ubay." Yang paling qari di kalangan kamu ialah Ubay. Sehingga di zaman Amir Mu'min Umar bin Al Khattab radhiyallahu anhu. Apabila Umar menganjurkan sembahyang tarawih 20 rakaat, Umar menyuruh Ubay bin Ka'ab menjadi imam. Menunjukkan bagaimana Ubay adalah paling qari di kalangan sahabat r.a. Ubay menceritakan mengikut riwayat al tabari dan Ibn Kathir. Pada satu hari, aku mendengar dua orang di kalangan sahabat membaca Quran. Dan aku mengatakan dia salah baca Quran utang huruf dia tak betul. Orang yang pertama baca tak kena dengan huruf sebagaimana yang aku belajar. Dan orang yang kedua pula tak betul huruf sebagaimana yang aku belajar. Lalu aku kata kamu ni tak betul baca Quran. membelajar daripada, daripada siapa? Daripada siapa? Dua-dua orang ni kata aku belajar daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lalu aku bawa kedua-dua orang ni di hadapan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lalu Nabi bersabda, ikhra' Nabi kata baca, orang yang pertama baca Lalu dia baca, Nabi kata, ahsanta Awak elok baca Quran Lepas tu Nabi suruh orang yang kedua pula Orang kedua baca Nabi kata, ahsanta Membaca Quran malik Menyebabkan ubat rasa malu Sehingga merah mukanya merasakan dia rasa malu kerana tegarannya tidak betul lalu Nabi mengejutkannya Nabi tepuk tak dia Nabi bersabda Allahumma akhsi anhu syaitan Ya Allah ya Tuhanku halalkan daripada dia syaitan Halaukan berubah ini syaitan Ya Ubay Atani atim min Allah Faqala di ان الله امرك ان تقرا القران بحرف واحد فقلت اللهم اعف عن امتي فاتاني ثانيه فقال لي ان الله امرك ان تقرا القران بحرف واحد وفي روايه بحرفين فقلت اللهم اعف عن امتي واتاني ثالثه فقال مثل مثل ذلك وقلت مثل ذلك مثل ذلك واتاني رابعة فقال ان الله امرك ان تقرا القران بسبعه احرف فقلت اللهم اغفر لامتي اللهم اللهم اغفر لامتي فاخبات الثالثه شفاعه لامتي يوم القيامه Maksudnya wahai Ubaid datang malaikat berjumpa dengan aku iaitu Jibril a.s. salam Jibril kata wahai Muhammad Allah menyuruhmu membaca Quran dengan satu huruf satu makhraj huruf saja lalu aku berkata ya Allah ya Tuhanku ampunilah aku bagaimana satu makhraj nak baca ampunilah aku kemudian dia datang kali yang kedua Wahai Muhammad Allah Ta'ala suruh Membaca Quran dengan dua huruf Mengikut satu ruayat, satu huruf Lalu aku berkata Ya Allah, Ya Tuhan Ampunilah umat aku Umat aku tak mampu nak baca begitu Lalu dia mari yang ketiga Dia berkata Wahai Muhammad Allah memerintahmu Membaca Quran dengan Dua huruf Mengikut satu ruayat, satu huruf Aku kata Ya Allah, ya Tuhanku, ampunilah umat aku. Kemudian dia datang kali yang keempat. Dan berkata wahai Muhammad, Allah Taala menyuruh umatmu membaca Quran dengan tujuh huruf. Lalu aku berkata Ya Allah, Ya Tuhanku, ampunilah umat aku, ampunilah umat aku. Dan aku simpan yang ketiga untuk memberi syafaat kepada umat aku pada hari kiamat kelak. Imam Malik bin Anas radhiyallahu anhu mengatakan bahawa makna tujuh huruf ini ialah kemudahan yang diberi kepada umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang Tuhan jadikan lidah mereka berbeza-beza di antara satu sama lain dan bangsanya berbeza di antara satu sama lain ada yang tak boleh sebut ra jadi rin nak sebut shin tak boleh sa tak boleh semuanya dimaaf oleh Allah subhanahu taala dan mendapat pahala. Ini maksud dia berhadir Dan Nabi mengeduk menegur Ubay bin Ka'ab. Yang menegur orang yang baca dengan makhrak lain daripada makhrak dia. Ini syaitan. Masuk di dalam diri kamu wa Menunjukkan bahawa amalan dan perangai yang dilakukan oleh setengah orang kita. Dia berkati itu iman ini tak kena huruf. Tu imani tak kena huruf. Tu imani tak kena ini adalah daripada kerja-kerja syaitan. -kerja waswasah syaitan. Yang dilarang kita menimbulkan perkara ini. Kita disuruh bertadarus di bulan Ramadan, duduk dalam satu majlis, kita bertadarus. sebagaimana Nabi bertadarus di bulan Ramadan, Nabi baca Quran, Jibril baca Quran, lepas Nabi sebut Ha, kena sebut begini Jibril kata kena sebut begini dalam satu majlis ha? dan Allah Ta'ala tidak membebankan la yukallifullahu nafsan illa wus'aha Allah Ta'ala tidak membebankan seseorang malaikat mengikut apa yang dia mampu di sinilah para ulama tidak berkata apa bila semak yang di masjid Madi, Mekah dan masjid Madinah imam-imamnya macam-macam ada orang berdui jadi imam ada yang pasir jadi imam baca pula tak ada bismillah mengikut mazhab syafi'i kalau tak baca bismillah baca patiwa tak sah semayang tetapi kita pergi ke ikut ikut belaka imam imam ini kerana itu pendapat mazhab dia dan kita meraihkan mazhab-mazhab ini dengan sebab itu pandangan yang mengatakan setengah-setengah kita menyebut orang yang umi jadi imam orang khari tak ikut semayang di belakang dia. Ini kau yang do'af. Kau yang lemah. Yang bercanggah dengan hadis yang dibaca tadi. Yang disebut dia Al-Tabari di dalam tafsirnya. Dan Ibnu Kazir di dalam tafsirnya. Apa yang jadi masalah? Kita mengaji kitab tajwid. Tak mengaji kitab tafsir. Ini jadi masalah. Ha? Bukan mengaji kitab tajwid saja. Kena mengaji kitab tafsir. Tak dinafikan bahawa ilmu tajwid wajib dipelajari. Ilmu tafsir juga wajib dipelajari. Ilmu bahasa Arab untuk memahami bahasa Arab juga wajib dipahami. Dan sebagaimana ilmu tafsir ada mazhab-mazhab dia dan ilmu tajwid juga ada pandangan-pandangan di kalangan para ulama. Dengan sebab itu kita rasa tenang, senang. Kita rasa gembira. Walaupun orang Islam ni Cina nak sebut roh jadi lam. Orang Indonesia nak sebut dak jadi dal. Ha? itu dimaaf ah oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan semua mereka dia beri pahala dan kita boleh sembahyang berjemaah bersama-sama. Jangan bila orang ni jadi terimang, orang ni tak boleh jadi makmum lagi. Ini adalah daripada waswasah syaitan. yang Nabi doa kepada Ubay, Allahumma akhsi anhu syaitan. Ya Allah ya Tuhanku, halalkan syaitan daripada Ubay bin Ka'ab. Ubay ni ialah akra'ukum hukum yang qari yang Allah Ta'ala suruh Nabi baca Quran di hadapan dia mana lebih kita dengan Ubaid mana lebih kita dengan Nabi Sallallahu Alaihi ini adalah peringatan yang kita semua faham supaya jangan kita meninggalkan Al-Quran dan Quran adalah ilmu yang tidak bertepi laksana lautan dan lebih pada lautan yang luas ilmu Allah Ta'ala kalau di ambil segala lautan dijadikan dakwat segala kayu dijadikan kalam nasaya habis segala kayu dan habis segala laut nasaya kalimah Allah tidak habis lagi untuk diuraikan itulah kehebatan ilmu Allah subhanahu wa ta'ala dengan sebab itu jangan kita berasa kita sudah banyak kita sudah lebih Ah, ha? orang tua-tua mengatakan kalau botol tu air banyak dia tahu apa kocok kalau botol tu air sikit, kalau kocok bunyi kuat. Macam padi begitulah juga. Kalau padi tu berenah malik, dia tunduk, dia pohong. Kalau padi tu tegak malik, menandakan buah dihapus tak ada berisi. Tak ada berisi komen, sikit saja. Ini kita kena faham. Ini menjadi pengajaran kita. Wallahualam.